Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zukni dalam ringkas 10 pagi. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menyatakan kebimbangannya terhadap kadar peningkatan jumlah kes muflis melibatkan golongan belia. Melihat situasi itu, kerajaan akan mengkaji semula undang-undang berkaitan kebangkrapan. Ini dalam usaha membantu golongan muda yang berdepan dengan masalah tersebut. Beliau akan berbincang dengan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar dan Gubernur Bank Negara Malaysia, Tan Sri Nur Syamsiah Mohd Yunus berhubung masalah itu. Dalam perkembangan lain, Perdana Menteri berkata akan melakukan lebih banyak tinjauan bagi memastikan tiada pencatutan harga barang oleh peniaga, iaitu sebelum tarikh penamatan subsidi ayam dan beberapa barangan lain pada Jumaat ini. Beliau tidak menafikan terdapat kenaikan harga ayam dan barangan mentah lain sebelum tarikh kuat kuasa penamatan subsidi bagi produk terbabit. Sementara itu, Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM sedang menyediakan tender untuk melantik syarikat membekalkan ikan sejuk beku. Pengerusinya, Datuk Syed Abu Husin Hafiz Abu Fasal berkata, langkah itu akan membendung kegiatan monopoli kartel yang semakin berleluasa. Syarikat yang dilantik akan membeli, menyimpan, memproses dan memasarkan ikan secara besar-besaran. Ini bagi mengelak kartel memonopoli perniagaan semasa musim tangkapan ikan yang banyak. Sekurang-kurangnya 21 remaja di Afrika Selatan mati disyaki disebabkan arak beracun. 8 perempuan dan 13 lelaki dengan mangsa paling muda berusia 13 tahun. Kejadian berlaku di sebuah kedai arak di Bandar East London. Menurut pihak berkuasa wilayah Eastern Cape, kebanyakan daripada mereka dipercayai pelajar yang meraihkan tamat peperiksaan sekolah menengah. Bedah siasat akan menentukan sama ada kematian itu boleh dikaitkan dengan keracunan. Pemain tenis perseorangan lelaki nombor 3 dunia Novak Djokovic mengulangi keengganannya untuk mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 sekaligus menarik diri daripada menyertai terbuka Amerika Syarikat Grand Slam terakhir musim ini. Tanpa tanda-tanda pihak berkuasa Amerika akan melonggarkan peraturan mewajibkan pelawat diberi vaksin, Djokovic mengakui kejohanan Wimbledon yang bermula hari ini adalah Grand Slam terakhirnya pada 2022. Januari lepas, bintang veteran berusia 35 tahun itu diusir dari Melbourne dan terbuka Australia kerana enggan divaksinasi. Sekian berita yang disunting oleh Nick Hafizul Baharudin dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.